apa yang berlaku di dalam dewan tadi memang tak sepatutnya berlaku. Tindakan di peringkat dasar yang akan menyentuh hala tuju polis diraja Malaysia tak boleh dibawa sewenang-wenangnya sebegitu rupa. 24 tindakan nak dibuat semasa dasar dibentangkan, saya rasa tak sesuai. Dan itulah sebabnya kita dapat reaksi, dan saya tengok suara-suara yang bersetuju dengan apa yang kita nyatakan daripada pihak kerajaan pun. Jadi bagi saya, saya minta lah hal yang berkaitan dengan polis diraja Malaysia ni jangan ambil mudah. Ianya dekat dengan hati saya, dan kalau betul-betul mereka nak buat, dia buat betul-betul. Saya minta mereka pertamanya sembrong, kita tak setuju dengan cadangan mereka. Keduanya, saya harap bahawa Dewan ini akan tolak kewujudan Suruhanjaya Bebas ini. Kerana ada banyak lagi agensi-agensi pengakuasa yang boleh buat benda yang sama. Tetapi apa yang kita bincangkan tadi ialah di peringkat awal lagi kita tengok ada yang tak kena. Ini tak boleh dibuat. Ini menyentuh kepada maruah polis diraja Malaysia. Ini menyentuh kepada institusi yang kita cukup hormati. Ianya menyentuh kepada anggota-anggota polis kita yang kita tak mahu moral mereka terjejas. Sebab itu kita kena bawa diri betul-betul lah nak membincangkan rang undang-undang kali ini. Sebab itulah saya bangkit hari ini untuk menyatakan ketidakpuas hati saya terhadap apa yang mereka lakukan.